Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia, berita seterusnya dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk Agong Terima Watika Pelantikan 10 Perwakilan Asing. Kuala Lumpur, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada Khamis berkenan menerima watika pelantikan 10 Ketua Perwakilan Asing ke Malaysia di Istana Negara di sini. Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Aziza Aminah Maimunah Iskandaria turut berangkat ke istiadat penyerahan watika pelantikan dan majlis mengadap itu. Hadir sama ialah Timbalan Ketua Setiausaha Hubungan Dua Hala Kementerian Luar, Dato' Amran Muhammad Zain. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, Daulat Tuanku.